Ih, kuat juga ya dia punya ini. Kuat juga dia punya ini. Oke, mari kita main. Alamak, ay, gelap lah pula. Okey, tak ada gerak sangat. Allah, Afdol ni muka je mak rempit. Main Nana. Apalah. Cuba tengok pakcik. Barulah garam je. Main Tamus. Nama pergilah main jantan sikit. Ini main aduh. Lopek lah si Abdul ni. Amin. Ni macam mana cok? Dia punya skill satu ni macam mana? Dia baling sabit. Dia baling macam tu. Cuba pusing-pusing. Okey, tu tarik balik. Kalau kita kalau kita buat skill satu tu dia tarik balik. Oh, macam tu dia boleh seret orang tu eh. Terus ni skill 2 ni untuk apa? Ini lompat. Oh, dia jalan macam tu. Wuih, rapuh mati sial. Berarti menjadi jungle ya. Oh, dia tarik juga orang ya. Satu tu kan balik ke depan ya. Masih boleh lompat dekat sabit tu. Lompat dekat sabit tu. Okey. Sabit tu dekat. Siapa ni biar mana ni? Nenek nak tengok Nana je. Ini ni ada turtle, ada turtle. Oh, macam tak guna lagi ulti dia, macam mana ulti dia? Pakcik tambah nyawa ke tu? Ulti tu? Tadi pakcik tekan ulti, dia jadi macam tu. Dia terlindung, jadi macam pelindung ke? Ya, ulti tu dia sama nyawa. Oh. Satu orang laju. Sekejap. Oh, Yun. Tu lopek tu. Alamak, diorang ambil pakcik punya buff. Juji ambil buff. Oh, Juji. Yeah. Sabar ya. Oh, dia buat macam tu je. Dia hempap tu macam tu. Wow. Jom kita tengok jap dekat ni, naik dekat atas ni tengok jap. Si siapa nama tu? Tak ada dah cok, dia dah balik.
Tinggi ada testing ni. Terlupa. Siapa punya jungle depan atas mana aku tak pernah. Pakcik Ray 3 tu dekat dekat Zuzik. Nak angkat tak ni tak? Tetapi buff pakcik dah hilang. Sekejap pakcik nak balik sekejap. Sekejap nyawa tak tak banyak. No. Ambil sekejap lah sebelum dia betul-betul. Jom ambil betul-betul. Dah habis dah. Tak apa. Kita berkumpul sekejap sini. Asal tu. Bermain. Ui. Terus ni kan, astaga. Sekejap. Jom. Nana dah berkejok. Ini betul-betul update kejoki ni. Korang ambil apa sekejap Sekejap. Pakcik ada retri. Pakcik datang. Ya, ilah orang. Kena je. Oh, yo. Apa nama? Bateri tu sembuh. Kami kena. Kami nak menghargi tu. Oh yo. Dia Patrick tu. Patrick ni. Oh Patrick tu. Macam ada stand dia ni. Jom pun dengan jom sini. Jom. Thank you.
lagu. Saya ambil bang sekejap eh. Patrick tu daripada belakang. Oh, si Nana ni. Dia tahan juga dia. Ini mesti joki dia main. Bateri dah mati. Ada bunga tu. Kita ambil buah sekejap. Dia ambil lot ke? Ambil. Tak. Baik, cuma terkejut dari rumah ni. Oh, ni. Eh, balik cok. Balik cuci. Nau dah asyik sikit tu. Okey. Ini putri. Mantap. Itu dia, laju je dia tu. Dan ulti dia untuk dapat kita saja ke tim kita? Kita saja. Dia bagi nyawa je lah. Macam kebal sikit lah. Oh. Dah mati cok. Tu Patrick tu nak tunggu dari belakang je tu. Sembilan mana seorang? Jom. Dia seorang. Alamak, yo. Sekejap, pakcik datang, pakcik datang, pakcik datang. Patrick tu, Patrick. Tangkap Patrick. Akan dia. Akan dia. Oh.
Pakcik pula tak hidup. Sus. Ha? Apa yang susu? Dalam grup perbincangan ni, diorang boleh nampak tak? Tak boleh, orang lain tak boleh. Cepat hidup. Jom yang baru menyaksikan pakcik tadi kasih. Pakcik ambil eh. Ya, Amin, terima kasih pakcik nak main lepas game. Nama saya Missouri. Tolong pakcik share dulu ya. Share 10 kali dapat main. Tak ada share, tak ada. Oh, Lord, orang ambil dah. Ambil je lah, ambil lot. Lot pula. Jom. Dia punya ni bagus eh. Dia punya pelindung ni. Buka ulti tu macam dia... tahan eh. Dia punya apa tu yang boleh naik jadi keras. Dia keras sikit tu. Yuki balik lagi. Lama tu nyanyi dah tak ada dah tu. Nyawa naik balik tu. Gila. Dia macam ni eh. Macam apa nama? Macam estes pula jadi ni. Apa tak tamu sehebat sangat eh. Tak tahulah pula ada hebat hero macam ni. Kalau aku nak roaming kan, pakcik baling dia punya satu tu dekat belakang. Oh. Nanti dia jalan laju. Jalan laju macam tu. Haa lah. Sekejap je lah. Betul. Power lah pakcik. Tak adalah, baru belajar cuma. Untunglah baru belajar pun dah power. Bantul. Kasih tahu sama dia. Kasih tahu.
Allah. Di motor baru beli. Leleng. Di motor baru beli. Kata tak boleh lagi dia. Assalamualaikum Pakcik, apa khabar? Sihat tak? Fitra Amin, sihat. Ahmad Rafiq Dasha, thank you. Mana ada kamu Dasha, mananya Ahmad Rafiq. Kamu Pakcik tengok sini tak ada. Jangan nak scam Pakcik. Alamak. Alam. Alamak. Cepat korang. Alamak. Pergi je korang. Tak risau. Sikit lagi tu. Cepat. Wah, power lah. Ini namanya pencuri hebat. Pakcik nampak tadi, cok. Power lah. Terbaik lah, cok. Kok ngapain dah? Itu dia. Baik-baik, Miam, balik. Dia tak pasal. Takut. Dia tak pasal je. Hati-hati, Moskov kena betul-betul jaga. Oh, dia kalau lari, baling ke belakang, dia lari laju eh. Dia baling mana-mana pun boleh. Oh, tapi dia tapi, lari laju lah. Tapi kalau nak lama balik ke ambil je lah tu, pajak punya buff tu. Ya, apa lagi yang kita boleh buat eh? Bagi sakit eh? Wind Talker boleh? Demon Hunter dekat bagaimana cak? Atas eh? Dekat attack eh? Okay. Pakcik buang Immortal. Ambil Demon Hunter. Mantap pakcik.
Zahid PUBG, terima kasih. Jumpa kat Joseph lagi. Tak ada, ada kejap lagi. Nampak cik tengah try main Tamus. Aku dorak ke sana. Bantu kita ke pas. Di luar. Saya terus pembunuh kan, Mok? Lagi mana kau? Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Baca datang, baca datang, baca datang. Uyo, uyo, Franco boleh bunuh. Franco boleh bunuh. Gila lah Franco. Franco boleh bunuh. Siapa dapat lag? Kita lah dapat. Oh. Gila je, Ompin. Baru ini close si Patrick tu menunggu master tu nak nak sombong tu. Nampak Patrick tangkap gigit tu cok. Tak kena. Oh, tapi lari dia Patrick. Banyak. Tarik sikit, tarik Yuji Seiko. Okay, ni dapat. Ni dapat betul. Sekejap. Tak ada pula orang follow up ni. Oh. Tu dapat Patrick tu. Berapa kali lot siap kita? Banyak Oh, ingat rumah. Pakcik dia terciduk. Aduh. Balik Yuji. Thank you. Pertarungan yang sangat sengit ya. Namanya main itu tadi. Tak ada terciduk ni cok. Terciduk ni 50 saat.
Oh, balik balik jok, balik je. Oh, dia macam mana? Gimana gua mau gerak ni? Gerak eng. 12. 12. 12. Itu tu. Betik. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pakcik dah harapan. Lepas sama isi. Tamus dia tak berapa nak tamus. Zuzik dia geram tau. Aduh. Ya, jom. Sekejap. Okey, sekarang.